Forgive and forget. Kita bisa dengarkan perkataan tu. Betul. Jujurnya, mudah untuk kita cakap tapi tak mudah untuk kita buat. Yes, it not always easy, but the benefit from forgiving and forgetting can be powerful. Betul? Ramai antara kita keliru sama ada nak forgive and forget, nak forgive but not forget, nak forget but not forgive, atau not forgive and not forget. Yes, I couldn't agree with you more. Assalamualaikum dan hai, saya Aznida. Dan saya Syahira, selamat datang ke YouTube channel kami, The Cabinet Mission. Okey, so video kali ini kami akan merungkai permasalahan forgive and forget. Perlu atau tidak forgive and forget? Therefore, let's start from the core. The first part is forgive and forget. So, apa sebenarnya maksud memaafkan dan melupakan? Okay, to forgive and forget means that you have finally made peace with the offence that occurred and have allow yourself to move forward. Ni petikan kata-kata daripada New York City best-selling author and expert relationship Susan Winter. So, untuk kita memaafkan seseorang, kita perlu faham the differences between forgive and forget. Dan kita perlu faham juga bagaimana kedua-dua aspek ini memberi manfaat kepada kita. Aspek memaafkan menunjukkannya kita ni willingness untuk terima dan faham bahawasanya semua manusia tak sempurna. Tapi aspek melupakan adalah aspek yang berbeza daripada aspek memaafkan. To be honest, kesalahan yang dilakukan tu kan, kita tak boleh nak lupakan sepenuhnya. Am I right? Tetapi, kita kena bagi hak kebebasan kepada diri kita untuk elak daripada terus-terusan mengingati kesalahan tu dan orang yang melakukan kesalahan tu. Bila kita pilih untuk forgive and forget, we allow ourselves to fully move on. Betul, menurut satu kajian yang dijalankan, act of forgiving and forgetting ni dapat memberi manfaat yang besar kepada orang yang buat demikian. Sekiranya kita dapat forgive and forget, kita akan terhindar daripada mengalami tekanan darah tinggi dan mengurangkan stres. The next part is not forgive and not forget. So, ada setengah orang berpendapat bila mereka allow themselves to forgive and forget, mereka seolah-olah macam bagi free gift lah kepada orang-orang yang menyakiti hati mereka. Betul, aku tak menyangkalkan benda tu. Tapi that's how they think toward the situation. Kita tak boleh nak paksa cara seseorang berfikir dan bertindak bila hadapi situasi tertentu. Yes, definitely. Forgiving memang sangat sukar. But bagi aku, forgetting lagi sukar. Kalau kita prefer untuk not forgive and not forget, perkara tu sangat membahayakan kita sebenarnya. Menahan marah dan berdendam tak akan menyakiti orang lain, but it hurt us so much. Okay. Aspek memaafkan ni adalah hadiah yang terindah buat yang kita yang memaafkan. Ini saja yang cara yang kita ada untuk kita melepaskan semua rasa negatif yang kita rasa selama ni. Kita tak perlu lagi rasa marah, tak perlu lagi rasa sakit di atas apa yang diperlakukan ke atas diri kita. Sama juga dengan aspek melupakan. Melupakan ni maksudnya kita tak seksa diri kita lagi untuk mengingat kembali peristiwa yang negatif tu. Tapi sekiranya kita tak mampu untuk forgive and forget, that is okay. Don't pressure yourself untuk bertindak di luar kemahuan dan kemampuan diri kita. Everyone does their thing at their own pace. Menurut Frederick Laskin, Stanford University Forgiveness Project Directors readily admit that forgiving and forgetting like love can't be forced. Kita akan move on juga satu hari nanti. Cuma kita perlukan masa. The next part is forget but not forgive. Kita cuba melupakan apa yang terjadi, tapi hakikatnya kita sukar nak memaafkan apa yang terjadi. Robert T. Mueller mengatakan bahawa one of the biggest mistake people make is they directly try to forget without going through the process of truly forgiving. Okay, aku bagi satu contoh situasi kat Hang lah kan. Kita cuba ignore semua benda yang jadi ni. Macam kita simpan satu bola dalam air. Lambat-lambat laun, bola tu akan terkeluar juga. Walaupun kita kick it push down. Bola tu akan terkeluar macam roket tengah berlepas. So, kalau kita tak uruskan emosi kita dengan baik, rasa sakit yang terbuku dalam hati kita tu akan terhambur juga akhirnya. So, waktu tu kita akan rasa sangat stres, anxiety dan sebagainya. Untuk kita sampai tahap betul-betul melupakan, we must forgive first. So, ini adalah satu proses yang lebih menyihatkan lah, sebab kita cuba untuk put distance antara kita dan perkara yang terjadi tu pada kita. And the last part is forgive but not forget. This is the most favorable situation, dan ini juga yang ramai orang pilih. Aspek memaafkan tak bermaksud kita perlu lupakan je apa yang orang buat kat kita. Tapi kan ada orang berpendapat kalau kita pilih
forgive but not forget. Seolah-olah kemaafan kita tu at the first place tak ikhlas dan tak tulis. Tapi kebanyakan daripada kita memilih untuk forgive but not forget because they know how to deal and avoid the situation if the same situation occur. So lesson learned. The Prophet SAW said, a believer is not stung twice by the same one in the same hole. So maksudnya nothing wrong with that lah. Yes. Tapi jangan pula kita ingat kejadian tu dengan mengingatkan si pelaku. Contohnya, aku dah maafkan Hang, Hang jangan buat lupa pula. Beberapa tahun kemudian kita dah ingatkan si pelaku benda yang sama je. Therefore, kita pilih untuk tidak melupakan tu sebab supaya kita boleh belajar daripada kesilapan kita sendiri. Apa-apa pun aku rephrase balik. It depend on the individual and the situation. You can choose between the 4 choice. Aku tak tahu macam mana hampa punya situasi. Tapi satu yang aku pasti, you know yourself better than anyone else. Betul. After all, orang sekeliling tu hanya mampu bagi nasihat dan semangat je. Tindakan dan keputusan tu semua bergantung pada diri kita sendiri. Make a wise decision. Don't act rashly. Sebab ini akan memberi kesan kepada kita bukan saja for the time being tapi juga pada masa akan datang. So, hampa nak ke bertahun-tahun diselubungi dengan permasalahan forgive and forget ni? Tak mahu aku. Tepuk dada, tanya diri sendiri. So that's it. So, kalau hampa ada cadangan topik untuk kami sembang, boleh tinggalkan komen di ruang di bawah. Bye. Assalamualaikum. It's merely our opinion. Dah cicak tu.